Saya suspend ni. Aku bos lah duduk belakang. Budak belakang kami. Kau bos bro, kau ada belakang lah. Nampak tak? 1, 2, 3, 4, 5 kosong. Sekejap lagi ada penuh tu. Girl girl. Masa aku geli lah. Kau tak puas mati dalam crab game lagi. Okay, duduk, Bel. Kan kau cari lah. Akak, dia tak duduk ke? Kau yang tukar. Kau ni dia tak duduk baju besi tu kak? Nasib baik. Orang besi. Dia kan random. Aku repot kat akak tu kan. Relax, akak tu baik dengan aku. Siapa depan aku ni? Lah, patut berbusu. Anjing kau kat belakang. Anjing? Saya nak air kak. Siapa depan kau busu tak panggil anjing? Siapa kat aku ni? Oi, monyet tu. Hei, busu lah belak depan ni. Hei, belak belakang. Belak belakang ni lagi busu eh. Kau diam kau. Bil, kenapa kau sorang-sorang kat sana, Bil? Kenapa terbang macam ni, woi? Bergegar! Pening! Lengkat udara lagi dah gegar. Take off. Aku tengok kat luar daripada tadi tak gerak-gerak pun. Tapi gegar bukan main lagi. Ai? Wah, tutup terus. Dia tutup mata. Gelap masa depan. Hello, passengers. We are now at cruising altitude. Toilet. Aku. Alah, beratur lah. Batu. Sini. Akak mana akak tadi? Kena explore lah. Explore. Weh, Amin explore lah, Amin. Tepilah. Aku depan kau ni explore lah. Eh, pilot mana pilot? Sana. Aduh, busu ni. Belah lah busu. Anjir. Apa dia sepici? Woi! Tak ada apa. Akak jangan isu akak. Saya jaga akak. Saya peluk akak kuat. Jangan isu akak. Pegang akak ni. Saya peluk akak. Pegang dia aku. Wait a minute. Pegang dia. Saya jangan isu akak. Akak selamat dengan saya. Dengan dia orang tak selamat kak. Eh, busuk ni. Dia jap. Ladies and gentlemen. Aduh. Please do remain calm. Duduk. Oh, kita nak mati, geng. Bertenang. Jo ada. Jo selamatkan akak dulu. Akak. Hai.
Tapilah akak jangan risau akak. Saya akan jaga akak. Akak sabar akak, sabar akak. Kena pergi. Saya akan selamatkan korang. Akak-akak sekalian akan selamat. Jangan risau. Jangan risau. Akak dapat sekarang. Dapat sekarang semua selamat. Saya selamatkan akak-akak semua. Jangan risau akak-akak. Semua selamat kak. Semua tenang. Duduk diam-diam kak. Aku selamat kakak-kakak ni memang ah. Aku fighter bro. Korang buat apa? Aku kalau bab takut ni. Ah dapat. Macam inilah kak. Oi kakak. Sini kak. Saya duduk sini kak. Gila baca gila. Oi hajar. What? Tak sempat lah. Tak perasan. Don't be silly. Boleh makan-makan kuku nyawa ni. Eh saya nak satu pizza. Tak apa, nyawa aku 100 lagi. Aku makan sedap. Kenapa budak lag gini? Kat sini kak. Sini kak, sebelah saya kosong ni kak. Eh kak, sebelah saya pun kosong. Ha, kau senang-senang. Duduk tengah lah, sedap. Eh, tapi lagi sedap pemandangan luar. Tak nampak apa, awan je pun. Ada cahaya. Cahaya apa berani? Hello, co-pilot. Sir, co-pilot speaking. It seems we are going to go to Amerika. Laju bodoh dia hilang. Dia kebawah. Panas pula aku. Full stop. Dang. We would like to ask you everyone to return to their seat. Duduklah. Thank you. Ting-ting. Ni busu lah depan ni. Anjir. Tapi kau tahu apa Min? Naga. Anjir. Ya apa ni? Dia nak main gegar-gegar je ni. Apa hal pula ni? Ni apa budak lelaki ni? Budak lelaki. Angkat potong rambut. Potong rambut lah. Sidan. Aku tak nangis ni. Ingat guys, mati tak respawn tau. Mati. We have to land in the sea. Mati tak respawn. Ben, nyawa kau lu. Ambil. Mana? Kotak-kotak aku lu, Ben! Lain aku ni! Kau dah ambil. Tempat duduk kau mana? Tempat duduk kau! Aku melayang pula. Okay. Aku dah duduk. Mana dah jatuh? Dia cakap pengsan! Kita pensan! Bukan jatuh! Kita pensan! Kita sakit! Benang weh! Respon! Bayar bak tu. So, dah mati mati. Not make it true. Make it do. Kita pensa. Bila aku nak bercakap ni? Speech cakap lah. Bisu lah dia ni. What is that noise? Kau apa nak marah? Aku tak cakap sama marah. Kau nak marah tu? Aku nak cakap kan ni? Nyawa aku dah low bungo. Geng, siapa mati je jodoh lagi low. Kau kena ingat. Come on geng. Mati tak boleh spawn. Kena beli bar. Wei! Wei! Kau korbankan nyawa untuk kita orang, Jom.
Jadi satu, jadi satu. Kenyang, kenyang. Bagus tu. Kau bagi dia makan kau tu. Oh, bagus tu. Oh, ya, saya. Oh, ya, okey, okey. Aku okey, aku okey. Okey, okey. Apa hal dulu?